Sulaiman Shah dari Kedah Tua mempunyai dua puteri, Puteri Zaleha dan Puteri Maryam. Cantiknya Puteri Zaleha kan Ibu? Ya, sangat cantik. Puteri Zaleha berdarah putih manakala Puteri Maryam berdarah merah. Hikayat lama dari zaman silam, Kedah Tua aman di bawah salam Sultan beriman, dua putri alam, Maryam berseri, Zaleha diam. Takdir datang tanpa bicara, mimpi raja membawa bencana. Beta menitahkan kepadamu suatu tugas yang luhur. Pimpinlah rombongan kita meminang Puteri Sultan Kedah. Bawalah nama Aceh dengan hormat dan kebijaksanaan. Dengarlah oleh sekalian rakyat jelata. Dengan perkenan Duli Yang Maha Mulia Raja Aceh, maka dimasyhurkan perkahwinan baginda dengan Tengku Maryam, puteri dari negeri Kedah. Murka bangkit api dan besi, negeri terbakar jerit sengsara, rakyat kubur tiada suara. Zaleha sendirian menahan nyawa, sabar dan dahaga teman setia. Zaleha, beta sembunyikan engkau bukan dari dunia, tetapi dari kejahatan manusia. Kubu ini bukan penjara, ia perisai kasih seorang ayah. Andai beta gugur di tangan takdir, doa beta tetap hidup menjadi lindunganmu. Jika benar cahayamu membawa petaka, maka tutuplah sinarmu walau seketika.